Oke, Open dan Cirebon, final. Koke Darwin, Boloy, Mele, Jimar, Raymond. Oke, hold set by Koke, follow by Darwin, and Bakoy, Mele. Oi, ada. Okay, Koke pala yung nangunguna. Followed by Darwin Ayuban. Bakoy! Panatol! Okay, Jimbo Yorong. It's okay. Oke, pilih Jimar, Silak, Jibor, Jiboy. Nawal sama Darwin. Koke lah usah, palun berbaloi. Yate, gila, gila ya teman kanal. Kareo, akai dah kuhana. Akai, oi, oi, oi. Oi! Tora! Ada dah boleh pilih. Okey, Cile, Cilek. Memang dia boleh pilih.
Ok. Sini Aymar. Oke, kau ada di sini. Oke, panglasi Idol Jimoy. Relax si Idol Jimoy, oh. Followed by Jimoy. Kaliko si Idol. Mulai. Oke, Jemar gila kak nih. Idol 516 memang. Jalan. Balat bespel.